Saya nak besar lagi syarikat Cik Sul. Nak besar lagi mana? Luah ke tanah tu? Kau awak nak tambah produk? Produk tak tambah. Nak tambah jumlah pengeluaran. Tapi kalau banyak sangat, lebih pada permintaan, nak pergi letak mana? Saya cek kontak lah nanti. Ajaknya nak buat kontrak perumahan. Tidaklah supply barang saja. Tapi besar modal tu. Awak nak buat pinjaman ke? Ni company saya di Singapura dulu sanggup nak tolong. Tapi kalau ada bini lagi bagus. Bini boleh tolong. Kalau gitu kena cari bini yang pandai nguruh. Setuju ke? Saya ke? Saya nak tebuh tanah Pok Peng. Bukan dengan duit awak. Itu duit bisnes. Dengan duit antara.